السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد سوري saudara وسماري شودين يا بنا يا رحمتي الله سكريان الحمد لله شكر كده بر الله سبحانه وتعالى كنا dengan limpah restunya kesayangnya dapat kita bertemu dalam kuliah tafsir pada kali ini dan tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian kita berada pada ayat yang ke-49 dari surah Taha iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما باب القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى في كتر. سيبك ربه موسى Musa menjawab, Rab kami adalah Rab yang telah memberikan bentuk kejadian pada segala sesuatu kemudian memberinya petunjuk. Dia Fir'aun berkata, jadi bagaimana keadaan umat-umat yang terdahulu? Musa menjawab, pengetahuan tentang itu ada pada Rabku. Di dalam sebuah kitab, Lu Mahfuz. Rabku tidak akan salah ataupun lupa. Tuan-tuan yang berkata, sekarang sampailah kepada tahap Nabi Musa mula berdialog dengan Fir'aun. Ada bagai riwayat yang sampai menceritakan bagaimana perjuangan Nabi Musa nak bertemu dengan Fir'aun ni tuan-tuan. Seperti yang sebut dalam tafsir-tafsir contohnya tafsir Al-Qurtubi. Bila Nabi Musa berada di hadapan menurut satu riwayat daripada Muhammad bin Ishaq bin Yasar. Bila sampai saja perintah ini maka Nabi Musa telah pun kembali ke tempat asalnya. Dia mencari. Nabi Musa mencari ibunya, mencari saudaranya Harun. Tempat tinggal masih tempat yang lama juga Mula-mula mereka tidak mengenali dia Kena zaman tersebut mana ada Facebook tuan -tuan. Mana ada telefon Mana ada kemudahan 10 tahun lebih berpisah Tapi setelah mendengar suaranya Tersedalah mereka dan segera mereka mengenal Orang yang mereka cintai yang telah lama hilang itu Kata Sudi dan Musa datang pada malam hari Musa pun mula menyampaikan pesannya kepada Harun alaihi wassalam Hai Harun, semuanya Tuhan telah mentahkan kepada ku Supaya datang menghadapi Fir'aun menyuruhnya kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa dan Allah telah memerintahkan kau juga untuk mendampingiku Nabi Harun abangnya menjawab kerjakanlah apa yang disuruh so, ya Allah itu wahyu Musa maka mereka pun menghadap Firaun untuk menyampaikan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa kepada mereka selain daripada menyatakan mereka mempunyai keputusan Allah mereka sampaikan tugas mereka yang kedua iaitu mengingatkan Firaun agar Bani Israel yang ditindasnya selama ini dibebaskan Namun tuan-tuan ini boleh sekian dalam satu riwayat daripada Muhammad bin Ishaq bin Yasar Bila sampai saja perintah kepada Nabi Musa Dia pun kembali kepada ayah-ayah bondanya Dan kepada abang kekandanya Nabi Harun alaihissalam Mereka sampai kepada istana Fir'aun Pergi mereka ke istana nak menghadap menyampaikan perintah Allah SWT Namun setelah sekian lama mereka berdiri di depan istana Tak ada seorang pun yang mahu atau berani menyampaikan kepada Fir'aun yang angkuh ini Maklumlah tuan-tuan yang dimulik Allah sekalian Mereka yang tahu pun takut nak menyampaikannya Bimbang kalau Fir'aun murka Dan bimbang pula atas kedudukan mereka Tuan-tuan yang dimulik Allah sekalian Kalau siapa yang mendampingi orang-orang besar Mimpin-mimpin Tuan-tuan mengikut amanah yang besar Ya sejak Allah SWT Ingatlah tuan-tuan akan beri Bila Allah SWT kelak Janganlah peluang tersebut disiasiakan Seperti yang pernah kita bawakan kisah sebelum ini Alimah Al-Wahab syarani Yang mengingatkan Muhammad Ali Pasha Yang merupakan Perdana Menteri Mesir agar ingat tanggungjawab bahawa dia mesti menyampaikan satu kebenaran itu. Sebenarnya telah kita kisahkan tuan-tuan, manusia kita rasul mulia, umat mulia, akhlak mulia. Jadi bila sampai di sini, Firaun tidak tahu yang ada orang nak berjumpa dengannya dengan satu tugasan tanggungjawab yang besar. Sehingga lewat matakan Nabi Musa Nabi Harun dua tahun berturut-turut pulang pergi ke istana. Tak ada seorang pun pengawal istana, penjaga pintu yang berani menyampaikan ke dalam hajat tersebut. Sampailah pada satu ketika Seorang pelawak Pelawak ni apa tuan-tuan? Seorang yang suka buat jenaka Yang tugasnya untuk menggembirakan Membangkitkan ketawanya si Fir'aun Bila dia bermuram duka Orang yang biasa disebut sebagai badut lah tuan-tuan Clown Setelah dilihatnya orang yang berdua ni Sampai setiap hari ada kat muka istana Tapi tiada siapa yang menegur Badut ni pun melaporkan kepada Fir'aun Wahai baginda Di pintu muka istana ada lelaki yang lucu Lebih lucu daripada saya lagi Dia selalu berkata kepada orang yang Cuba mendekatinya bahawa dia ni utusan Tuhan Dia katakan pula bahawa Tuhan itu mengutuskannya ke dunia Untuk bertemu khas dengan Tuanku Hairan Fir'aun mendengar kata-kata tersebut Betul Di pintu istana Soal lagi itulah tuan-tuan Benar tuanku jawab Si badut ini Akhirnya Fir'aun pun merintahkan pengawal Apa hal tak bawa dia masuk Oh dia masuk Sekarang aku nak dengar kata-kata ini di tangan Nabi Musa ni terpegang tongkat Dan berhampiran dengannya Abangnya bernama Harun Setelah beri di depan Singgah sana tempat Fir'aun dan Berkatalah Musa Aku ini utusan Ya Allah subhanahu wa ta'ala Serta merta Fir'aun menyambut lah, Aku kenal engkau lah Engkau ni merupakan Musa bukan? Jadi tuan-tuan ini boleh kakak sekian Inilah kisah Bagaimana Nabi Musa Dengan beraninya Dihilangkan perasaan takut Dan aku yang dahulu Kita telah bincangkan Bagaimana nak Membuang perasaan takut dalam menyatakan kebenaran dalam diri setiap kita Tuan-tuan Allah sekalian Takut, siapa yang tidak takut Imam Qutubi mengatakan takut yang ada setiap manusia walaupun dia seorang Nabi Dan Allah SWT telah merintahkan Nabi Musa dan Nabi Harun ini supaya bercakap dengan perkataan yang lemah lembut Disebut oleh Al-Imam Ibn Hayyan Al-Andalusi Namanya juga dipanggil dengan Abu Hayyan Namanya Ibn Hayyan dan namanya juga Abu Hayyan dalam tafsirnya dipanggil sebagai al-bahrul muhit kalau kita ni belajar ilmu lughah daripada tafsir kita di tafsir tafsir al-bahrul muhit ni antara tafsir yang paling menarik Sampai kutubi kalau melihat kepada tahrir tanwir lebih kepada masalah masail balaghiyah az zamakhshari pun balaghiyah tapi dari sulut lughah amat wajar dan penting untuk kita mempelajari nahwu sarf antara tafsir menarik itu al-bahrul muhit Tentu tuan dan puan-puan sekalian Nabi Musa disuruh oleh Allah SWT untuk memanggil Fir'aun ni dengan panggilan yang amat lembut Fir'aun ni ada banyak kunia Kunia ni maknanya sandaran kepada nama anak Kalau lah seorang tu ada anak bernama Sulaiman Maka dia dipanggil sebagai Abu Sulaiman Kalau seorang tu ada anak bernama Aisyah Humairah Maka dia namakan sebagai Abu Aisyah Kalau anak itu bernama Khadijah Yang pertama maka namakan bapa tersebut Abu Khadijah um, Ibunya, isterinya itu dipanggil Umar Khadijah Maka Fir'aun ni pun ada kunia Kunia dia ada banyak seperti disebut oleh Abu Hayyan, nama lembut yang Allah SWT suruh panggil ini, Izhab ila fir'auna innahu tagha, faqula lahu qawlan layinan la'allahu yatazakkaru awu yakhsha. Kata-kata yang lembut dimasukkan itu, yang pertama, panggillah dengan kunyah dia. Seperti Abu Murrah. Nama lainnya Abu Musaab. Nama lainnya Abu Walid. Nama lainnya Abu Al Abbas. Allahu a'lam tuan-tuan ni Allah s.w.t Ada setengah pendapat mengatakan kata-kata yang lembut itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sebutlah lembut atas lidah kerana ia senang untuk difahami oleh hati yang jernih. Jadi panggillah Firaun dengan panggilan lembut antaranya menggunakan kunyah-kunyah itu kata Imam Abu Hayyan ataupun Ibn Hayyan. Namanya dua tuan-tuan. Ibn Hayyan betul, Abu Hayyan membetul Al-Alusi Al-Gharnati berasal di Granada. Bacalah tafsir ini tuan-tuan. Malangnya belum lagi diterimakan ke dalam bahasa kita Belum diterimakan ke dalam bahasa Melayu Jadi disuruh Allah SWT akan dua orang Nabi ni untuk bercakap dengan perkataan yang mudah, yang lembut Kuliah yang dahulu kita dah bincangkan bagaimana ucapan kepada orang bukan Islam Assalamualaikum warahmatullahi ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Merupakan doa untuk mereka supaya dapat Islam itu Kalau tontonan peluang, tontonan melihat dalam Youtube Bagaimana Yusuf Estes Yusuf Estes Mengislamkan seorang negro Ya Allah lembutnya kata-kata Yusuf Estes Tuan-tuan Seorang profesor bekas profesor di sebuah universiti Tuan-tuan lihat tuan-tuan boleh -tuan mengalir mata tuan-tuan Kata-kata yang hikmah, yang lembut, yang bijak telah pun mencairkan hati si negro ini Lantas dia beriman kepada Allah SWT Metodologi yang diadun daripada Ahmad Didat dan juga Dr. Zaki Naik Nampaknya amat berkesan untuk orang-orang bukan Islam jadi perkataan yang digunakan oleh Musa ni perkataan yang paling lembut fi muntahallin wal lutf berada pada hujung. Tak ada yang lebih lembut daripada yang digunakan oleh Nabi Musa dalam pendekatannya dalam dakwah ni tuan-tuan dan sekalian. Lihat kekuatan yang ada pada Nabi yang mulia ni. Setelah mendapat bimbingan bekal yang cukup Nabi Musa pun berkatalah dengan Firaun ini. Lalu Firaun menjawab Qala fama fama rabbukum ya Musa ini dijawab menggambarkan pada mulanya Firaun mengarahkan perbincangan kepada Musa dan Sebab mana yang digunakan perkataan di sini rabbukum mukhatab merujuk kepada dua orang Siapa yang memelihara kamu dia Rabb telah kita belajar perkataan Rabb maknanya Allah SWT yang sifat dengan sifat pemeliharaan menjaga mendidik itu sebab perkataan tarbiyah merujuk kepada kerja seorang ayah dan ibu pendidikan itu bukan sahaja pada mengajar matematik tapi mengajar dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sahaja mengajar dia mengunyi menjaga dirinya diri pada masalah-masalah kesihatan bahkan dalam dirinya ada akidah yang harus dibimbing dan dipupuk. Itu perkataan tarbiyah. Jadi hum rabbukum kada sekutub bihad. Ya ini mengatakan kalau begitu siapa yang menjaga kamu berdua? Kan aku yang jaga kamu berdua. Sebelum ini kita telah belajar Firaun berkata dengan angkuhnya Am ana min hadha alladhi la yakadu yubin. Aku nak bandingkan dia ni siapa dia cakap pun tak lancar dan di bawah aku wa hadhil anharu tajri min tahti ini sungai mengalir di bawah kakiku. Semua kamu dapat nikmat pertanian, kehidupan daripada air sungai ini mengalir di bawah tapak kakiku. Angkunya Firaun tuan-tuan ni muli kat Sekarang dia bertanya kepada Nabi Musa Nabi Harun siapa yang melahirkan kamu berdua? Nabi Musa mengarahkan perkataan tersebut dengan menyebut namanya secara langsung. Lihat dalam ayat ni kan. Sama rabbukuma ya Musa. Sombongnya angkuhnya berkata kepada Musa dengan begitu sekali. Ucapannya terarah kepada Musa. Agaknya Firaun menyedari bahawa Nabi Harun ni sekadar pembantu Nabi Musa. Dengan memerhatikan cara masuk dan cara berkomunikasi dia tahu Musa ni menjadi juru bicara dan Harun ni pembantu pada Musa. Itu sebab dia kata fama rabbukum ya Musa. Bukan dia tidak kata fama ya rajulani, tidak. Dua orang lelaki tak. Ya Musa, ni pembantu kamu. Tak perlu aku cakap dengan ni. Firaun mengakui dirinya sebagai tuhan pemelihara masyarakat Mesir. Pengakuannya bererti bahawa dia mengaku sebagai pencipta alam semesta. Para penyembah berhala berkeyakinan bahawa pencipta yang maha agung yang tinggi kedudukannya tidak dapat dijangkau oleh naluri kita tidak juga dapat diarahkan secara langsung kepada ini Kerana itu ibadah diarahkan kepada makhluk-makhluk pilihan -makhluk Di malaikat, jin, raja-raja yang agung Jadi Tuhan pencipta ni menurut mereka lah Tuhan Dari segala Tuhan, Tuhan pemelihara Fir'aun mengakui dirinya Tuhan bukan maksud mengingkari pencipta Dengan demikian, dia bertanya kepada Musa dan Harun Siapa kamu melihara kamu berdua Sebenarnya dia tidak mengingkari adanya Tuhan, adanya Allah SWT Dia hanya bertanya, siapa yang menjaga dan membimbingmu berdua? Kerana Fir'aun merasa Bahkan mengakui Dia Tuhan yang menjaga dan memelihara penduduk Mesir Kalau aku jaga orang Mesir Supaya menganggap aku Tuhan Kamu pula siapa Tuhan kamu Adakah memiliki kuasa yang besar seperti aku Piramid-piramid yang besar seperti aku Kemewahan dan juga kesuburan bumi seperti di Mesir ini Lihat ini merupakan cabaran yang cukup hebat Malumlah dia seorang dia seorang raja Jadi kata-katanya merupakan kata-kata yang penuh dengan Kekuatan tuan-tuan yang dimulai Allah SWT Keberaniannya Latihan yang telah dilalui selama ini Maka tuan-tuan yang dirahati dan dikasih Allah SWT Yang Musa menjawab Qala Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada Yang Musa menjawab Rabbuna okay, Ini ilham Ini merupakan mujizat Wahyu yang Allah telah berikan kepada seorang Nabi Ucapannya tegas, kuat, bertenaga dia menjawab Tuhan kita adalah Tuhan yang telah memberi kepada setiap satu bentuk kejadiannya kemudian beri padanya petunjuk. Anta kula syai'in khalqahu Jadi mengandungi bahawa setiap makhluk memiliki sifat dan ciri tertentu yang membezakan dari makhluk yang lain. Bahkan monyet pun tuan-tuan ini -tuan, mulia kat masalah, ada berbagai-bagai bentuk. Ada monyet yang berkeadaan begini, beruk yang berkeadaan begini, cimpanzi pula lain, gorila pun lain. Masya-Allah ini semuanya berbeza tuan-tuan ini mulia kat masalah. Susah untuk menjalankan fungsi yang tertentu dalam kehidupan ini untuk mengimarahkannya dalam bentuk yang telah Allah tetapkan. Jadi jawapan yang diberikan oleh Musa di atas dalam ayat ini الَّذِي allazi كُلَّ kulla shay'in ثُمَّ thumma hada. yang mengandungi bukti kewajaran bahawa Allah SWT taala ni sahaja yang layak untuk beribadah kepada ini. Termasuk Firaun juga. Inilah Tuhan yang wajib disembah oleh Firaun. Tak ada yang lain. Wajib diibadahkan kepada ini. Kerana Tuhan yang telah mutus Musa ini adalah pencipta segala sesuatu Dia mencipta pasti dia juga memilikinya Dan logically, logiknya ibadah mestilah dibuat, difokuskan kepada Jadi atas dasar ni tuan-tuan, ucapan Nabi Musa Rabbuna Lebih wajar kita terjemahkan dengan Tuhan kita Tuhan aku dan Tuhan kau wajar. Allah SWT yang menjadi Tuhan kepada kita semua Bukannya wajar diterjemahkan dengan terjemahan Tuhan kami berdua. Tidak, Tuhan kami yang Tuhan kau. Tuan-tuan yang -tuan mulia sekalian, kalau kita lihat dalam ayat ini pula summa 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 ni bahasa Arab kalau kita pelajari dia satu ada atau fil tarahi dia merujuk kepada satu waktu yang ada terluang ataupun satu gap masa yang berlaku di situ dan satu proses kepada yang lain dulu kita pernah belajar dalam surah al-hajj yang lalu dalam proses penciptaan manusia baik tuan-tuan di sini apa maksudnya ketika kita akan uraikan musykiliah kenatang Allahu a'lam wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa